Allah, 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 Allah. Sehingga 2019 di Malaysia ada lebih kurang 113 ajaran sesat. Dan daripada 113 itu, lebih kurang 19 ini mengancam kepada keselamatan negara. Dan mengikut kajian juga, di Malaysia ada lebih kurang 40 agama baru. 40 agama baru. Dan 40 agama baru ini, tuan-tuan dan puan, tak termasuk pelampau liberal. Dan di bawah pelampau liberal ini ada secularism, ada feminism. Dan di bawah feminism ini pula ada golongan LGB, lesbian, gay, bisexual, T, transgender. Sekarang keluar baru pula, iaitu queer. Queer tu apa? Tak pasti. Sebab itu di barat telah wujud pergerakan. Kalau ikut kita, jantina ni ada berapa? Ha? Dua kan? Lelaki, jantan, betina kan betul? Lelaki, perempuan. Di barat 40. Jantina ni ada 40. Doktor di Kanada telah dipecat kerana bila bayi tu lahir, dia tengok, oh, jantinanya sekian. Dia tulis dekat sijil kelahiran. Dia baru tulis ya. Dah tulis, submit, dia dipecat kerana menentukan jantina bayi itu. Kegilaan. Ini tak termasuk lagi tuan-tuan dan puan-puan. Etis. Etism. Antawahabul'am.